dan fadilat-fadilatnya pada malam ni ya, insyaAllah. So, I think one of the thing yang adalah I would like to share pada sebelum kita dimulakan sesi ini adalah I think the importance of kita ni sentiasa mentadaburi kali atau sentiasa kita ni buat reflections. And I think this is one of the things yang adalah membuatkan orang berjaya tu berjaya. Pasal ia sentiasa saya memikirkan tentang apa yang Allah Allah ciptakan, apa ayat-ayat Allah di depan kita ni. And when we say ayat-ayat Allah, it's not just Al-Quran ya, but then ayat-ayat Allah secara meluas insya-Allah. So sekarang ni alhamdulillah bersama dengan Sarah Mumtaz, Puan Sarah daripada Mumtaz Collection, and alhamdulillah she has invited myself untuk buat this session bersama dengan dorang. So maybe I'm not so sure ada sudah online ke? Macam mana ni? Di fanpage sekarang dan juga di Instagram. Yang masih buat introduction ya. So we'll wait. So in the meantime, siapa-siapa yang ada di sini, please share dengan your friends, your family Kita ni kan membaca surah Tabarak. Kita ni kan membaca surah Al-Mulk bersama-sama. Okay? Surah Al-Mulk ni quite pendek sahaja, berapa page saja, 2.5 page sahaja. So insyaAllah mudahan we will read this slowly, we will read this sama-sama, and mudahan we can learn something sama-sama juga pada malam ini insyaAllah. And we're still waiting for our ustazah untuk join bersama. I think ia lebih bertauliah, ia lebih ada kepakaran ini. So insyaAllah sekarang kalau sekiranya ia bersedia, ia akan join. So at the moment kita ni cuma ni sajalah dulu. Alright. Okay. Okay, sekejap kami kan invite Al-Muyassar di Instagram ni sekarang ni. Okay. Sudah, Instagram masuk tak? Ya udah. Oh, so kita ni yang mana? Sekejap cuba. Mau MU. Okay, I'm not so sure how this works. Al-Muyassar sudah ada live tadi kah? Dia sudah live sekarang di Instagram. Oh, macam mana ni ya? Sekejap. Ya tanya, I'm trying to request arah Instagram. Okay. Sarah, we're still working on the technical bits, insyaAllah. So, I think we mesti lihat dulu. Sudah kita view. Are you inside it yan? View Mumtaz. I think I need to view Mumtaz na Japa. Sebab I cannot go live with. Pasti yang ada online di sana. Okay, I think I need to go to your kada. Yes. Okay, sekejap. Alright. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang live nih di Mumtaz. Yang di Mumtaz ini belum ada buat caption juga, sudahkah? Sudah. Okay. Okay, ada. Okay. Add. InsyaAllah, sekejap lagi ada. Waiting for Al-Muyassar. Tunggu ya respon. Yes. Okay, connecting. Right. InsyaAllah. Okay. Okay, cuma tu rupanya. Alright. Boleh. I think I need to Kejap punya audionya sikit. Okay. Setting manusia. Kembar. Salah. Ya. Yes. Okay. Alright. Di Facebook ni, I think we need to lagi sekali ya. Macam. Sudah, tu live. Okay. Tadi tu belum ada. Ya, loading. Loading, alright. Sudah, my picture okay di Instagram. So, yang di Instagram boleh komen macam mana suara kami, adakah clear? Suara saya dan suara Ustaz. Testing. Ya, insyaAllah. So, malam ini kita akan membaca surah Al-Mulk bersama Ustaz engineer ataupun nama sebenarnya Ustaz Najib daripada Al-Muyassar Group. Malam ini saya invite khas untuk sama-sama tadi membaca surah Al-Mulk. Dan insyaAllah sekarang kita ni ada invited guest lagi.
Ustazah Qamariah. Kalau hari itu sebentar sampai pulang. Okay. Ada echo. Ada echo sih Sarah tapi clear. Okay, I try to mic, so aku taruh sini lah mic ni. Pakai. Bagilah banyak-banyak. Mudah-mudahan lebih ramai orang dapat manfaat. Oh, We're yes, also by live the way. di Facebook Di Facebook. Sudah kata, can you check your phone di Facebook? Because I cannot see comments yet. Di mana suaranya? Okay. Ini sebal. Sinilah. Okay. Mudahan kita bersama live Quran time. Aku nampak. Minta maaf yang di Instagram. Minta maaf takut gunikan men-scroll balik. Mudahan kita bersama live Quran time. Orang bisa dengar ayat Al-Quran dapat pahala. Masya Allah, insya Allah. Amin. So from Facebook maybe. Sama aja masih itu yang FB blur, IG better. IG better. Okay. So mana-mana yang bisa kita senang, Facebook ke Instagram, kami ada di dua-dua platform ini. Be blur for me, #cakes. Clear, yang penting clear. Yang penting clear lah. Okay. On speaker Quran. Okay, so kita ni mula-mula sekali. Kita ni akan perkenalkan dulu siapa Ustaz Engineer ni. So, Ustaz sila perkenalkan diri. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Najib Latif, Ustaz Engineer Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Ingin mengaji, ingat AMG. So, insyaAllah, myself, kami beroperasi di Belaid. Alhamdulillah, pada masa ni yang Puan Hashkek itu one of our student juga. So adalah alhamdulillah, thank you very much for joining adalah, and also thank you very much Puan Sarah for inviting me, and mudahan like we talk about kan, mudahan lebih ramai orang dapat manfaat daripada this sharing kita ni, pembacaan ni. Bukannya steady sangat pun, tapi this is our effort lah insyaAllah untuk kita ni orang memanaskan enjin, sesi memanaskan enjin insyaAllah. Yes. So macam tadi yang kami test live, kami ada cakap pasal mengambil momentum sebelum puasa. Biasa puasa bertadarus malam-malam. Ada orang biasa sudah membaca Quran malam-malam, but ada sama orang yang perlukan bimbingan, perlukan masak, perlukan macam mana lah meminta mana. So this is salah satu inisiatif yang kami buat. InsyaAllah. So I think kita ni mulakan kali dulu dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay, insyaAllah kita ni akan membaca daripada surah Tabarak atau surah Al-Mulk, surah Al-Mulk daripada juzuk 29. This is the first surah dalam juzuk 29. And just a bit of background lah kepada surah Al-Mulk tadi. Tadi sebenarnya Puan Sarah Mumtaz offered me this session ini, and katanya apa surah kita ni kan baca, and then I said macam immediately coming from my mouth terus surah Tabarak. And for me, this is one of my favorite surah lah. Kenapa?
as my background di mechanical engineering, and I always see science and Islam atau science and religion itu is not jauh sebenarnya. It's not jauh, and it's not it's not two separate things. And it's sebenarnya it's complementary lah sebenarnya. And to me, a lot of things yang diceritakan dalam surah Al-Mulk ini adalah berbincang tentang ayat-ayat Allah. Apa arti ayat-ayat Allah tu? It's not just yalah Quran ini is one of the ayat Allah lah, tapi ayat-ayat ini dalam maksudnya adalah segala makhluk yang Allah ciptakan. Itu adalah ayat-ayat Allah. Itulah itulah bukti kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. Mananya langit, mananya bumi, mananya bintang, mananya matahari, semua adalah makhluk daripada Allah, kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. So, kita ni kan membincangkan tentang, kita ni kan membaca tentang kerajaan Allah ni. So, insya-Allah I think adalah it's beneficial kalau sekiranya we read yang punya Arabiknya, kan kita ni baca Al-Quran ni, kemudian kita ni baca juga ia punya pengertiannya lah sedikit sebanyak, insya-Allah mudahan ia menjadi reflection kepada kita ni lah, insya-Allah. So macam mana ni puan? Kita ni setengah page lah saja. Oh, ustazahnya belum lagi join Belum kali. I think maybe we can let's not wait for her. I think we just go, okay. insya-Allah. Okay. Dan membuka tafsir juga. Okay. Ready. Okay. Alright. So mungkin Ustaz boleh kita ni Ustaz belum membaca. 19 kurang panjang. Okay, boleh kan cak? Okay je lah. Boleh terangkan suara Ustaz ni? Ini bisa baca. Baca. Wah. Itu bang. Bukan itu, ini untuk feedback keluar saja. Sekejap Ustaz, saya nak kedengaran suara kita. Hello? Ada cak? Okay. Okay, Ustaz, sambung cak. Okay. Alright. Okay. Ada isu di sini. Alright. Lagi sekali insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. Silakan Puan. Sangat page. Okey. Tapi Ustaz satu lawan sudah belagu fikir sampai habis. Tangan setengah page tadi. Adil. Alright.
Bismillah lagi gitu. Tarik nafas. Habak sebenarnya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. Ustaz, bila ada salah, harus ya tagura terus. Okay. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. MasyaAllah. Few things yang I wanted to share kali. It's kenapa ya benang tak? Okay. One thing tadi idza ulqu fiha sami'u laha apa panjang pendeknya tadi ada ada kesalahan sedikit lah. Kenapa ya tak? Menang. Okay. Okey, panjang pendek, okey. Ini kali. Okey, itulah satu panjang pendek itulah. Macam qalu bala. Oh, nah ada tahu ustazah datang. Qalu bala. Banyak salahnya Ustazah, mesti aku masuk awal. Assalamualaikum ustazah. Ijab Assalamualaikum terus. Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kereta. Okey tu. Kita bisanya teknologi dari mana-mana boleh. Mantap. Okey, tadilah Puan Sarah tadi idza ulqu fiha satu and then qalu bala qalu qa dua harakat qaf alif atas qa dua harakat lu lam waw depan lu dua harakat juga qalu bala qad jaa itulah. And then sama je lah yang ayat seterusnya, ayat ke-10. Wa qalu law kunna nasma'u. Sama je lah, qalu itu juga. Macam inilah panjangnya perlu dijagalah insyaAllah. InsyaAllah. Nervous sekali lah. Nervous insyaAllah. Tapi itu tuh macam kadang-kadang kita perlunya macam ni kan kena bimbingan ni. Kadang-kadang dan fikir lurus kan. So ni at least ada orang menegur. So untuk tadi ambil apa tu pengajaran sama-sama. Yes, insyaAllah. Yalah, like I always mention to my students lah, macam sebenarnya kita ni kan kan berbuat baik kan ni dia perlu malu lah. Kita ni buat salah tu yang kita ni kan kita ni malukan kan. Tapi insyaAllah apabila kita ni try to make ourselves better, memang Allah akan pandang. Itu yang kita ni inginkan lah. Biar tahu orang lain pandang pasal apa. Biar tahu Allah yang pandang, insyaAllah. Okay, kita diteruskanlah. Okay. Kau Ustazah kan membaca. Ustazah, sambung. Ustazah kali sambung. Berapa? Ayat wa asirru daripada ayat ke berapa tu? 13. Okay, sampai ke 19, Ustazah. Okey, 13 sampai ayat 19 Okey, saya sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih. Innahu alimun bidhatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful
الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Masya Allah. Alhamdulillah. Ada soalan Puan? Mana tahu. Suka mendengarlah merdu-merdu. Oh. Alhamdulillah. Siok dengan Ustazah Qamariah ni. Oh. Ya tadi bawa. InsyaAllah. My turn lagi lah. My turn. Syaitanirrajim. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. Masya Allah. Okey, Ustazah. Saya lebih terfokus kepada lagu. Okay. Okey. Tapi alhamdulillah bacaan yang okey, alhamdulillah. Ada improvement lah Ustazah. Ada improvement. Masya Allah. Saya dah sabarkan dengan Puan Sarah Mumtaz. Ya Allah. Silakan Ustazah. Silakan Puan. Masya Allah. Okay. So saya habiskan dulu di tagur mana yang salah tu Okay. Habiskan dulu. Okay. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير Apa ambil dari Famai. ومن ada mana? فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا
فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Masya Allah. Habis. Okey, silahkan. Untuk Puan Sarah Mumtaz, Masya Allah. Okey, Alhamdulillah bacaan daripada Puan Sarah Mumtaz, saya first time dengar juga. Okey, daripada ayat 27 sampai ayat 30. Okey, sebutan huruf sangat ada, kalau saya boleh cakap sangat cantik, cuma huruf ra saja. Ra. Contohnya falamma ra'au, ra, ia bukan ra. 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 Kalau bibir jangan ra. Senyumkan. Ra. Mesti senyum. Ra. Walamma ra. Tapi bukan ra, sebutannya ia bukan ra. Sebutannya ra, macam ia ra, tapi ia kalau tadi cakap disenyumkan. Walamma ra. Macam O ke O tapi senyum. Contohkah Ustazah? Senyum ya. Macam kalau mulut tadi falamma ra'au, atau kalau original. Tapi masa ni kalau ia dia boleh muncung. Okey, kalau huruf ra tidak boleh muncung. Jadi huruf ra-nya mesti disenyumkan. Falamma ra'au, falamma ra'au huzul. Falamma ra'au, ia mesti senyum. Ra-nya senyum. Huruf ra saja tadi yang Masya Allah. Terima kasih. Tapi bukan je A Ustazah. Apa? Bukan je A, bukan je ra, bukan je ra. Bukan, ia bunyinya bukan ra, ia bunyinya ra, cuma bibir dia bukan muncung. Bibir senyum. Ra. Macam tu. Ra. Okey. Ra. Kan kalau Puan Sarah sebut lurus sudah ra, tapi jangan muncung, senyum. Ra. Kenapa? Ra. Lagi senyum. Ra. Itu ra. Alhamdulillah. Puan Sarah. Ra. Masya Allah. Macam tu. Teknik penyebutan huruf ra. Dia bukan muncung. Okay, boleh Puan Sarah. Tapi Alhamdulillah cantik, sebutan huruf cantik. Ada yang perlu diperbetulkan dari segi panjang pendek dan hukum tajwid. Tapi kalau tadi cakap, itu boleh diperbaiki. Yang penting Alhamdulillah dari segi sebutan huruf ra itu saja tadi bunyinya macam ra sahaja. Itu saja kalau saya akan highlight lah, huruf ra sahaja. Ra. InsyaAllah. Tapi tahniah Puan Sarah Mumtaz, Masya Allah. Terima kasih tegurannya. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih juga. Masya Allah. Ra. Sekarang sampai mana nih sekarang? Masa dalam. Exercise mulutnya jadinya. Alhamdulillah. Okey, terima kasih. Terima kasih Ustazah. Ambil masa. Okey, Alhamdulillah sama-sama. Just to let you know, Ustazah Qamariah baru habis kelas. Ia tak lambat sedikit datang. Terus join kita ni. Thank you Ustazah. Thank you for your time Ustazah. Okay, terima kasih. Alhamdulillah. Ini peluang keemasan yang payah saya akan dapat. Jadi saya cakap saya mesti join. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, So mungkin inilah kan membaca ia punya pengertian sedikit lah. I think it's also very useful juga kalau sekiranya kita ni ambil masa untuk memahami sedikit sebanyak tentang surah Al-Mulk ni. Bukannya tafsir tapi sekadar terjemahan lah insyaAllah. So saya akan baca semuanya and then kita ni reflect lah, mungkin ada tadabbur. Kalau Ustazah Qamariah suka ni bahagian tadabbur ni, ya ada kursus tadabburnya. So insyaAllah mafhumnya dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Suci Allah yang menguasai segala kerajaan dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu. Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya?
dan Dia Maha Perkasa, Maha Pengampun. Yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis, tidak akan kamu lihat sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih. Maka lihatlah sekali lagi, adakah kamu lihat sesuatu yang cacat? Kemudian ulangi pandanganmu sekali lagi dan sekali lagi. Nescaya pandanganmu akan kembali kepadamu tanpa menemukan cacat, dan ia pandanganmu dalam keadaan letih. Dan sungguh telah kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang, dan kami jadikan bintang-bintang itu sebagai alat-alat pelempar syaitan. Dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Dan orang-orang yang ingkar kepada Tuhannya akan mendapat azab Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, mereka mendengar suara neraka yang mengerikan, sedang neraka itu membara. Hampir meledak kerana marah. Setiap kali ada sekumpulan orang-orang kafir dilemparkan ke dalamnya, penjaga-penjaga neraka itu bertanya kepada mereka, apakah belum pernah ada orang yang datang memberi peringatan kepadamu di dunia? Mereka menjawab, benar, sungguh, seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tetapi kami mendustakannya. Dan kami katakan, Allah tidak menurunkan sesuatu apapun kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang besar. Dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengarkan atau memikirkan peringatan itu, tentulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Maka mereka mengakui dosanya, tetapi jauhlah dari rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhannya yang tidak terlihat oleh mereka, mereka memperoleh ampunan dan pahala yang besar. Dan rahsiakanlah perkataanmu atau nyatakanlah, sungguh Dia Maha mengetahui segala isi hati. Apakah pantas Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui? Dan Dia Maha halus, Maha mengetahui. Dialah yang menjadikan bumi untuk kamu yang mudah dijelajahi. Maka jelajahilah di segala penjurunya dan makanlah sebahagian dari rezekinya, dan hanya kepadanya lah kamu kembali setelah dibangkitkan. Sudah merasa amankah kamu bahawa Dia yang di langit tidak akan membuat kamu ditelan bumi ketika tiba-tiba ia terguncang? Atau sudah merasa amankah kamu bahawa Dia yang di langit tidak akan mengirimkan badai yang berbatu kepadamu? Namun kelak kamu akan mengetahui bagaimana akibat mendustakan peringatanku. Dan sungguh, orang-orang yang sebelum mereka pun telah mendustakan rasul-rasulnya, maka betapa hebatnya kemurkaanku. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang mengembangkan dan mengatupkan sayapnya di atas mereka? Tidak ada yang menahannya di udara selain Yang Maha Pengasih. Sungguh, Dia Maha melihat segala sesuatu. Atau, siapakah yang akan menjadi bala tentera bagimu yang dapat membelamu selain Allah yang Maha Pengasih? Orang-orang kafir itu hanyalah dalam keadaan tertipu. Atau siapakah yang dapat memberimu rezeki jika Dia menahan rezekinya? Bahkan mereka terus-menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri dari kebenaran. Apakah orang yang merangkak dengan wajah tertelungkup yang lebih terpimpin dalam kebenaran, ataukah orang yang berjalan tegap di atas jalan yang lurus? Katakanlah, Dialah yang menciptakan kamu dan menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati nurani bagi kamu, tetapi sedikit sekali kamu bersyukur. Katakanlah, Dialah yang menjadikan kamu berkembang biak di muka bumi, dan hanya kepadanya kamu akan dikumpulkan. Dan mereka berkata, bilakah datangnya ancapan itu jika kamu orang yang benar? Katakanlah, sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu hanya ada pada Allah, dan aku hanya orang yang memberi peringatan yang menjelaskan. Maka ketika mereka melihat azab pada hari kiamat sudah dekat, wajah orang-orang kafir itu menjadi muram, dan dikatakan kepada mereka, inilah azab yang dahulu kamu memintanya. Katakanlah Muhammad, tahukah kamu jika Allah mematikan aku dan orang-orang yang bersamaku atau memberi rahmat kepada kami, maka kami akan masuk syurga. Lalu siapa yang dapat melindungi orang-orang kafir dari azab yang pedih? Katakanlah,
Dialah yang Maha Pengasih. Kami beriman kepadanya dan kepadanya kami bertawakal. Maka kelak kamu akan tahu siapa yang berada dalam kesesatan yang nyata. Katakanlah, terangkanlah kepadaku, jika sumber air kamu menjadi kering, maka siapa yang akan memberimu air yang mengalir? Masya Allah. So, itulah to me, this is one of my, like I said, one of my favorite surah. I'm always interested in science, I'm always interested in engineering, I'm always interested in biology, dan semua tu ada dalam surah Al-Mulk inilah. And senang sebenarnya when people say macam, oh aku ni orang yang jauh daripada Allah, aku ni jauh daripada ke rahmatnya Allah. You know, we just need to look at bukan mata sahaja kan. I remember when Mahir Zain punya lagu kan, just open your eyes katanya, look around yourself kan, and we could see everything itu adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai tergugur. Sorry. Teruskanlah saja insya-Allah. And to me itulah orang selagi mana Allah itu memberikan kepada kita ni rezeki, yang mana kita ni lihatlah dalam ni kan, Allah tu mampu untuk menahan rezeki kita ni sebenarnya. Tapi Allah tetap untuk memberi kerana rahmatnya kepada kita ni. And itulah yang kita ni perlu syukuri setiap hari. And I think we have the same mentor, Puan Zahra. Our mentor always say, katanya, kita ni patut syukurnya. And syukur itu antara benda yang kita ni perlu jaga. Kan, selain daripada solat, selain daripada selawat, selain daripada kita ni punya sedekah, kan, syukur itu is the 4S yang kita ni mesti jaga. So insyaAllah mudahanlah dengan kita ni melihat apa-apa yang ada kan di sekeliling kita ni melihat kerajaan Allah, melihat langit kan, bagaimana langit itu nada string pun, nada tiang pun tapi tetap tinggi kan, kita ni melihat burung, kita ni melihat bunga, semua tu mengingatkan kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. And banyaklah ayat daripada surah Ali Imran pun ada mengatakan orang yang ahli ulul albab. Allah kata ulul albab, bukan Ahmad Pintu. Tapi ulul albab, orang yang diberikan buka pintu mindanya adalah orang yang sentiasa memikirkan atau mengingatkan Allah itu dalam keadaan baring, keadaan berdiri, keadaan duduk, semua keadaan yang mengingati Allah. So mudahanlah kita ni menjadi orang-orang yang Allah kata sini, orang-orang yang sedikit ini Sayyidina Umar sendiri berdoa katanya, ya Allah jadikanlah aku orang-orang yang sedikit. Kenapa? Sebab ayat inilah kan, ayat ke-23 tu, dialah yang menciptakan kamu dan menjadikan pendengaran, penglihatan, hati nurani bagi kamu, tetapi sedikit sekali kamu bersyukur. So hanya sedikit orang, qalilan ma tashkurun kan, hanya sedikit saja yang bersyukur. So mudahan kita ni adalah menjadi orang-orang yang bersyukur, sentiasa melihat apa-apa yang kita ni lihat ini sebagai nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudahan dari sanalah punca rezeki kita ni insya-Allah. Okay. Ada reflection, Puan Sarah? Yes. Thank you. Taza mungkin ada akan menambah. Ni jangan dibagi Chan. Silakan Ustazah. Ada. Alhamdulillah, okey. Ya dah, okey. Ada tu sebenarnya. InsyaAllah. Ada apa-apa Puan Sarah? Kalau membaca di Instagram ada echo katanya, so berperasan. Oh, okey. Ada echo. Pasal ini hampir kan komputer dengan Oh, benar juga. Mesti cuma ni kena. Okey. Video dari komputer. Ya. No worries, insyaAllah. Apa ni? So sorry, mungkin kan minta Ustaz share ataupun Ustazah share beberapa fadilat membaca surah Al-Mulk ni. InsyaAllah one of the fadilat yang sering kita ni mendengar
adalah daripada Rasulullah sendirilah kan. One of the surah yang Rasulullah sentiasa akan baca sebelum tidur adalah surah Al-Mulk. Untuk adalah tu salah satunya lah. Keduanya Rasulullah sendiri cakap, katanya dalam riwayat At-Tirmizi, katanya ada satu surahnya 30 ayat di dalam Al-Quran nantinya apabila kita ni baca, maka ia akan menjadi sahabat kita ni, menjadi yang memberi syafaat kepada kita ni di akhirat kelak. Dan adalah ni 30 ayat. So itu surah Al-Mulk lah yang dimaksudkan itu. I think the other one was something yang sebenarnya pernah dengar, tapi ini macam apabila mendengar is something macam wow, rupanya ini kuasa adalah surah Al-Mulk. So one of the thing yang adalah fadilat surah Al-Mulk ini adalah daripada At-Tirmizi juga. Katanya Rasulullah SAW mengatakan apabila kita ni membaca surah Al-Mulk ini, ia nanti akan menjadi menjadi kita ni punya intermediary, atau menjadi kita ni punya juru hakim lah, macam itulah, kira juru hakim di akhirat kelak. Ia akan debate untuk kita ni sampai kita ni masuk syurga nanti. So to me macam Masya Allah, sebab kita ni menjadi kawan kepada surah Al-Mulk ni nanti kelak di akhirat kelak, ia akan defend kita ni untuk masuk ke syurga kelak. So itulah, insyaAllah sedikit sebanyak lah. Ustazah mungkin akan menambah kali. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya akan share sebab ada satu cerita. Saya ingat ada dapat sahabat yang mana satu, saya kurang pasti ya. Tapi ceritanya cuma ni, katanya ada sahabat Rasulullah ni yang memang dijamin syurga, okay? Tapi ia sentiasa menambah amalannya, ia sentiasa, kalau saya cakap, padahal dia orang yang dijamin syurga, tapi ia still kan tambah lagi amalannya, sampai orang heran. Orang sampai tanya sahabat Rasulullah, saya kurang pasti siapa, saya ingat siapa namanya, antara Sayyidina Umar ataupun Sayyidina Uthman. Jadi kena tanyalah kenapa, katanya, kenapa kau beribadah lagi, katanya, kenapa kau tambah amalanmu, kenapa kau buat baik, sedangkan kau adalah orang yang sudah dijamin syurga. Sekali apa jawapannya? Jawapannya ni yang buatkan saya benar-benar suka surah Al-Mulk ni. Katanya, aku adalah orang yang dijamin syurga, tapi belum tentu aku orang yang terlepas daripada siksaan kubur, katanya. Jadi alhamdulillah, kita ni sendiri sudah tahu surah Al-Mulk ni adalah surah yang kalau tadi cakap boleh menyelamatkan kita ni daripada siksaan kubur. Sebab tu kenapa Rasulullah sangat suka surah Al-Mulk dibacanya sebelum tidur. Macam tu. Jadi kira saya ambil kisah tu untuk berkaitan dengan surah Al-Mulk ni. Jadi katanya, benar aku orang yang dijamin masuk syurga, tapi belum tentu aku orang yang terlepas daripada siksaan kubur. Nauzubillah tadi. Jadi mudah-mudahan sharing yang ringkas satu, cerita ringkasan ni dapat kita ni ambil manfaat. Supaya Rasulullah sendiri menggesa kita ni tu untuk dapat mengamalkan surah Al-Mulk sebelum kita ni tidur, insya-Allah. Masya-Allah. Wah. Saya pun dah tahu apa ni terus. Okay, ada soalannya, by hashkiknya mengurangkan siksa kuburnya. Luruskan Ustaznya. Lurus. Betul, kata Ustazah, betul. InsyaAllah. Ia punya Arabnya syafaat lirajulin, artinya ia menjadi adalah kira defender kita ni, apabila kita ni dikubur kelak, insyaAllah. InsyaAllah. So banyak tadi belajar malam ini daripada Ustaz Engineer dan Ustazah Qamariah. So mungkin yang di Facebook akan nampak tu Ustazah Qamariah, yang di Instagram dah nampak tapi suaranya kedengaran tu. Alhamdulillah banyak. So mungkin bila habis kita ada soalan boleh tanya, kita ni ada Ustaz dan Ustazah sini. Soalan berkenaan ni lah surah Al-Mulk, insyaAllah. Adakah? So mungkin Ustaz akan sharing lagi apa-apa, silakan. InsyaAllah. I think adalah kali an invitation lah kali to our viewer, your viewer and our viewer juga. Ini alhamdulillah Ustazah Qamariah lah. Kami ada satu grup namanya Kuasai Asas Ngaji. Ini di dalam Facebook lah. And kami baru buka sebenarnya di Telegram, Kuasai Asas Ngaji ya. Nanti boleh tuliskan, nanti ada adalah admin yang tuliskan.
basically dalam kami faham ada pada masa inilah orang mencari-cari ketenangan sebenarnya. Orang mencari-cari apa solusi kepada masalah kehidupan dorang. And to us and a lot of our students juga, dorang share lah macam selepas daripada lebih kerap untuk mengaji ini, lebih kerap dorang ini untuk bersamaan dengan dengan Al-Quran itu, hati dorang lagi tenang. And disebabkan hati dorang lagi tenang, kehidupan itu dorang lagi tenang. And as we know, siapa yang tenang, dia akan menang. So insyaAllah, one of the efforts lah yang kami try to do is apa yang Puan Sarah try to do lah dengan your viewer and it's an invitation juga kepada your viewer to join our group yang kuasai asas ngaji itu, sebab Ustazah Qamariah nanti akan membagi kelas tajwid secara free saja. Every week, Alhamdulillah, Ustazah Qamariah akan go live di dalam grup itu and bercerita tentang macam mana apa tajwidnya, surah apa pada masanya Ustazah? InsyaAllah baru habis surah At-Takatsur. Surah Al-Takatsur masa ini. So we've gone from surah Al-Ikhlas all the way ke balik sampai surah Al-Takatsur sudah. So alhamdulillah we've got a few people benefited from the sessions. It's not just membaca tajwid dan sebagainya, itu satu kebiasaan, satu kelaziman. What we add on adalah reflections yang macam inilah, macam malam ni kan, reflections on apa yang kita ni dapat apply ke dalam kehidupan kita ni itu daripada Al-Quran. Namanya Al-Quran ni dipertunjukkan, so we make it as such lah insyaAllah. So itulah, I think that's just an invitation from from us. Thank you very much juga Puan Sarah. Follow Al-Muyassar Group Instagram atau Facebook dan PM dorang macam mana bila sekiranya kita dah pasti kita akan join dorang punya Telegram atau minta link arah dorang. So bis kita boleh join dorang punya apa tadi namanya kelas dah tu Yes. And it's free. It's completely free. It's completely free. It's completely all you need to do is answer 3 questions and you can masuk terus insyaAllah dalam that group. So it's completely free. It's for everyone insyaAllah. Wow. And ada Telegram groupnya juga. So boleh lihat recording daripada sana lah kalau ada Facebook apa kan. InsyaAllah, I'm sure ada Facebook. InsyaAllah. Mungkin boleh tanya kali Puan Hashkek sekali, is one of our student. What do you think of the session? Boleh bagi feedback bila sekiranya masih online. Puan Hashkek boleh bagi feedback macam mana kelas dengan Al-Muyassar Group atau? Mudah-mudahan positif. InsyaAllah. So saya belum join lagi insyaAllah. I would love to join. Mungkin kan bawa my daughter juga join. Boleh insyaAllah. And we want ada limit umur bah? Apa tu? Ada limit umur bah? InsyaAllah ada. Kalau sekiranya dapat faham, dapat itu insyaAllah. InsyaAllah. And orang bahasa yang hopefully yang kami gunakan dalam itu is bahasa kita inilah. It's not something complicated. Nada yang Arab-Arab dan sebagainya. Even masa ini we are doing we are trying to do a module belajar tajwid tanpa tahu pun dia punya nama-namanya, tapi dapat membacakan tajwid itu secara betul lah insyaAllah. So mengguna simbol saja. Okay, ada feedback dari Puan Hashkek katanya very good of course. Wow. Oh, okay. Your cakes pun very good. Bagi Telegram durang, Al-Muyassar Group. InsyaAllah. Ada feedback sudah tu Hashkeks. Very good katanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So tadi, alhamdulillah bagus je dengan teknologi ni. Macam Al-Muyassar membuat Telegram apa tu. Dulu ingat masa zaman kami Damit harapkan di masjid lah sama ataupun panggil guru datang ke rumah. Bila kami dulu guru kami pakai kayu tu. Benar. Sama. Pakai lidi, pakai apa lagi? Macam-macam lah. Tapi kayu yang tabal tu jarang lah yang Damit. Jarang yang nipis.
Abal terpulang. Okay, katanya kata Puan Hashimnya banyak learn new things. Banyak learn new things lah, especially cara pronounce huruf Al-Quran. Lurus tu, pronounce huruf-huruf Al-Quran. Masya Allah. Saya sendiri mengajar tu my daughter macam ha sama ha tu pun balik-balik bah di Tagora tu. Patah lagi bila cigu mengajar anak muridnya ramai tu. Benar. I think I still remember lah my own session lah dengan kan even Ustazah ni adalah Ustaz sebelah mana juga. Baca Al-Fatihah tu sampai 7 kali. Belum lagi terlurus-lurusnya pembacaan tu lah. Al-Fatihah yang selalu kita ni baca. Itu pun masih Saya ingat banyak yang masa perlu dikorek lah. Masa di Madinah itu kan, ada kadang-kadang orang they have this grup Al-Quran kan tau, Yes. membaca. Durang membaca Bismillahirrahmanirrahim itu saja. Durang kan baca Qul Huwallahu Ahad. Durang orang Arabnya surat Al-Ikhlas, tapi durang membaca Bismillah itu I think took them half an hour. Masa itu kami menunggukan masuk raudah, so batah kan. So dengan durang membaca Bismillah ni pun padahal itu macam durang pun bahasa durang bah. Yes. So durang sendiri pun took them half an hour membaca Bismillah saja. Betul. So macam macam membuka mata saya sendirilah masa tu. Petah lagi bila macam kami ni macam barukan agak-agak pun lagi telefon. Ada saja cubaan. Ukuran. Nampaknya mesti beli tripod baru ni. Tanda-tandanya sudah tu. I think inilah benar pulang. Ya tah even when inilah ustazah sendiri pun ilmu baru ustazah yang pasal ra ada because kami baru ada ustazah yang daripada Jordan, memang kepakarannya pasal inilah pembacaan kan Al-Quran ni. Dan kami pun masih je dalam proses pembelajaran itulah insyaallah. So I think one thing yang adalah I really appreciate bila ustazah ajarkan apa tu yang ra tadi. Okay, salah, bukan ra. Mau dipraktis. Mesti praktis tu. Benar. InsyaAllah. So itulah, I think just like to congratulate lagi Puan Sarah sebab itulah you are able to put yourself di depan everyone, and then itulah hopefully menjadi pengajaran lah to everyone else kan, and mudahan itulah mendapat manfaat insyaallah daripada our session ini. InsyaAllah, I would love to. That's why I do this secara live supaya orang lain bila sekiranya saya sendiri sama guru kan bagus juga, tapi ini I want orang lain pun sama-sama belajar. Yes. Sama-sama mendapat manfaat lah. InsyaAllah. Hopefully this is not our last. Yes, insyaAllah. I'm trying to do this weekly. Kadang-kadang macam ada tu I ask pulang feedback I want to share feedback macam surah apa bisa. So Al-Mulk ni memang ada few people suggested. There are also people suggest surah Al-Muzammil ada kena sabut. Apa lagi tuhnya? Tapi yang Ar-Rahman. Ar-Rahman, okay. Boleh insyaAllah. Surah Yasin lah. Boleh insyaAllah. Kita ni pacah-pacahkan pun boleh and become our session lah insyaAllah. Ya, insyaAllah. Waalaikumsalam Sarina. Saya baru nampak komen ni. Baru dekat. Saya pun dah berapa nampak ni juga. Okay. Okay, insyaAllah. Oh, banyak rupanya di Facebook kami ramai rupanya. Ramai saya dah berani mengacau dari komputer ni. Oh, dah nampak. Kemudian makan mouse. So aku takut ku tertutup lah apalah. Benar. Oh, ada kata tadi kayu cucuk sate lah dulu kada uman pakai kapur sama pemadam blackboard. Pengalaman mengaji dulu Oh. Bila melihat dalam TV kadang-kadang ada yang kanak-kanak malam-malam jalan kaki ke pondok kami dah belum pernah. Aku tahu bila di Brunei ada wujud macam ada kata macam bawa Quran jalan malam-malam berjalan. Kami dah belum pernah lah. Biasa macam kita ni mungkin
hari Jumat, Ahad di masjid dulu Dulu kan Jumat Ahad mengaji. Oh, Lepas benar. tu macam kami setiap malam tu di rumah ada bapa panggil ustaz lah datang ke rumah. Ini tahi dengan kayu-kayunya tu. Kalau kami dulu pun myself tinggal di simpang itu, satu simpang itu, myself di ke rumah kami di depan, tempat kami mengaji di belakang. Yang berjalan kaki malam-malam itu pernah tu Oh, sudah. itu sudah. Itu sudah dalam TV tu. Ya tak. Baca di rumah tanin dah berapa buku yok. Oh, wah. Dulu-dulu itulah. Oh, Masya-Allah. Okay. Ustazah mungkin ada pengalaman mengaji. Ustazah good girl betul. Kalau saya dulu, kalau pengalaman mengaji, saya selalu duduk paling belakang sekali. Good girl. Saya paling belakang sekali. Saya dulu dah pandai mengaji, tapi alhamdulillah anda expect yang dah pandai ni pun Allah Ta'ala pilih di bidang Al-Quranan ni. Wah. Alhamdulillah. So Yang dulu mungkin duduk belakang ada belakang, kata-kata semangat untuk orang yang ni saya katanya alahnya aku udah berapa banyak Quran ini lancar. mengajar pelajar ni. Slow kali connection Ustazah. Ustazah, tadi Puan Sarah katanya ada kata-kata semangat kerja macam untuk student-student yang bukan sebelum student lah kali ya, mungkin yang macam ada keraguan-keraguan, ada yang macam ada confident kan untuk memulakan langkah untuk belajar Al-Quran ni. Mungkin ada pengalaman Ustazah lah. Banyak kan student kita ni yang macam mana Ustazah? Banyak beragas. Okay, kalau dari segi kata-kata semangat, sebenarnya belajar Al-Quran ada kata arti terlambat. Sebab Allah Ta'ala tu sudah bagi hidayah. Tinggal kita ni cari taufik Allah Ta'ala saja lagi sebenarnya. Artinya Allah Ta'ala sudah bagi hidayah, bagi kita ni ketukan, bagi jentik hati kita ni untuk mengaji, untuk dekati Al-Quran itu. Tapi tinggal kita ni as hambanya ni saja untuk kan mau ambil ke indah ataupun mau pelajari, mau tinggal ada cari, kalau yang cakap push diri kita ni untuk kan mau dekat dengan Al-Quran itu sebenarnya. Sebab manusia dalam kehidupan ada pilihan, mau atau hingga saja sebenarnya. Betul-betul. Atau kalau kata-kata motivasi yang dapat saya bagi, kalau sudah Allah Ta'ala jentik hati itu, ada sudah keinginan, ada sudah rasa, jangan tunggu lama-lama. Jangan tunggu lama-lama. Jadi terus saja cari. Kalau maybe masa ni malu kan, alhamdulillah tadi Ustaz Engineer cakap ada kelas free. Kalau anda dapat ambil yang free ni, kita ni kan rasa payah untuk ngambil yang berbayar. Jadi kita ni start dengan yang free dulu. Macam tu. Free sudah tu bah? Free sudah, alhamdulillah. Banyak peluang kes kami cuma ni Puan, kalau dipikirkan lah. I think 60-70% orang yang umur 40 tahun ke atas. So quite a few people lah yang ada case cuma ni. Baru je I think few days ago interview this one student and tanya kan, I said macam what was your experience masa registration? Registration So katanya macam yalah berpaluh pelangnya akan register saja tah berpaluhnya. Sebabnya sebelum ni umurnya berapa sudah 30 lebih tahun katanya and yalah katanya macam there's so many things yang ia belum pandai katanya. Tapi I asked him kan, so what made you macam finally put the ink to the paper kan? So katanya sampai bilanya aku cuma ni kan, sampai bila aku ni ndak pandai, sampai bila aku ni ndak confident, sampai bila aku ni kan malu kan. Tapi what if aku meninggal nanti, apa aku kan present kepada Allah? Apa yang aku kan bagi kepada Allah nanti kan? Apa yang aku kan sembahkan kepada Allah? Adakah aku kan malu dengan orang-orang atau aku malu dengan Allah? Tanya. Itu yang macam wow, hebatlah. And I said, apatah your experience masa first day masuk kelas? Katanya tuannya, kalau kita kan akan tahunya kami masa aku awal-awal kelas satunya, lama aku dikeritanya. Aku kenapa? Malu ku sebab apa ni ada
ada orang-orang kan, orang-orang yalah orang-orang yang masuk ke kelas jua and yalah diriku ni apa jua anda pandai kan apa yang muda-muda masuk katanya. Tapi aku lihat lepas lama-lamanya ada tu yang berumuran ni masuk ke dalam kelas itu je. Apa aku okey terusnya baru aku tutup Oh, enjin baru termasuknya. So tapi carilah di carilah. Instagram tadi terputus sudah tahu pasal limpas sejam ah. Oh okey. Oh, di Instagram ya limitnya sejam saja. Okey, tak apa-apa. Tapi alhamdulillah lah, at least pembacaan tadi habis sudah. Alhamdulillah. Ya. So, Panjang cerita tadi. saya kan bertanya, bila yang kelas itu, bila sekiranya kelas yang biasa Ustaz buat mengajar-ngajarkan, berapa umur kanak-kanak yang sesuai mengajar itu? Bila saya akan start, bila saya akan mengajar, mengantar anak saya, umur berapa yang bisa bila diorang akan start belajar? Oh, this is I really like lah apa yang our apa namanya our founder ya katanya ya umur dalam parut pun bolehnya. So, benar. Ada kami ada modul yang untuk prenatal punya modul ada yang seumur 3 tahun pun ada insya-Allah 4 tahun cuma itulah. Sebab I think one thing yang kita ni dapat expect sebenarnya adalah untuk kanak-kanak ni duduk diam. Benar tak? Betul. So apabila kita ni suruh dorang duduk diam, lagi tak dorang nak duduk diam. So kalau kami lah ada dia umban bula kan sambil alif umban bula ba tu umban Oh, bula macam itulah ada main ada make it game-gamenya fun lah. have fun dorang dengan cara macam tu dorang lagi lakas tangkap apabila dorang kan have fun tu lagi tak dorang lakas tangkap. And kadang-kadang macam kan macam mana kita ni kan introduce harakat kan 2 3 harakat 4 6 harakat tu kan. So apa yang kami buat macam tadi kan qalu kan qalu dia tahu 2 harakat qalu cuma tu. So have fun. Kan kita ni pun macam kesiukan kan mendengar. Sebab macam pengalaman kami lah, macam so far, especially my boy, my son, dia sambil dia membaca tu, sambil dia jadi Spiderman macam-macam lah ulahnya. Tapi membaca. Kadang-kadang sambil dia bermain, di mulutnya pulang bacaan tu. Tapi di-compare lah dengan anak bini-bini terendah sikit. Bila dia jauh, yang laki-laki tu cabaran sikit lah. Yes. Ya tak, mesti diaktifkan. Cara belajar lelaki is different dan cara belajar bini-bini. So kalau kami fahamlah benda tu macam okey kalau lelakinya biar tak diorang berdiri melompat berapa kadang-kadang kan macam tadi tepuk tangan kalau yang lelakinya kadang-kadang antak kaki kolunya diorang. Suka tu diorang. Wow, cuma tu rupanya. Yes. Bawa pemain saja. Jadi tadi berapa umur deku berapa terdengar tadi umur yang sesuai 3, 4? 3-4 tahun tu insya-Allah sesuai. Ada yang punya inilah modul-modulnya insya-Allah. Okey. So memang ada muyasar ada menerima lah dari 3 tahun. Insya-Allah ada juga. Okey. I think kalau sekiranya I think Puan Sarah dibandarkan atau di Brunei Muara. So insyaAllah I think ada yang punya center-centernya juga yang offer modul-modul ni insyaAllah. Boleh tanyalah yang berdekatan insyaAllah. Okay, that is good. Ustazah Qamariah expert kalau yang pasal kanak-kanak ni lah. Ya ikut masa itu kami hantar ke KK Ustazah Qamariah untuk ikut kursus atau mungkin Ustazah Qamariah boleh cerita sedikit kali apa adalah tips-tips lah kali. Ada tips. Puan Sarah, saya tanya Puan Sarah dulu lah. Puan Sarah ada berapa orang anak yang umurnya 7 tahun ke bawah? Saya 7 tahun ke bawah 6 5 5.
Okay, sebab masa saya course ada one of yang membagi course ni beruntunglah siapa yang ada ibu bapa yang anaknya ada umur di bawah 6 tahun, kira di bawah 7 tahun lah. Sebab katanya anaknya golden age-nya umur 6 tahun. Okay, kira daripada baby sampai lah ia umur 6 tahun. Jadi sampainya umur 6 tahun, otak anak yang macam sponge, ia kalau tanya cakap, ia boleh menyerap pembelajaran itu 96%. Okay, sampai 96%. Jadi kalau diajarkan flashcard Al-Quran, kalau kita ni dedahkan dengan bacaan-bacaan Al-Quran, solat apa, ia akan ikut walaupun dia masih main-main. Ia akan ikut. Okay? Sebab apa? Kanak-kanak ni kalau tanya cakap, ia tu the best peniru. Ia akan tiru apa yang mama bapanya cakap. Ia akan tiru apa yang mama bapanya buat, apa yang mama bapanya selalu bagi tahu arah ia, ajar ia akan ikut. Macam itu. Sebab kalau tahu anak yang mesti ditanai umurnya berapa adalah umur 6 tahun ke bawah ni sebenarnya. Kira 7 tahun ke bawah lah. So tu alhamdulillah center di Al-Muyassar. Saya kurang pasti center lain, tapi kalau center di Al-Muyassar, kenapa kalau kami siapa yang umur kanak-kanak 6 tahun ke bawah tu, kami kan make sure ia punya rohaninya, kira kata cakap, ia punya psikomotornya tu, kira pergerakan tangannya. Kenapa kami aktifkan dia belajar? Itu tu supaya ia sebenarnya ada sebab pembelajaran ataupun ia kalau dia cakap merangsang anak tu sebenarnya. Kenapa kanak-kanak kena suruh swimming? Kenapa dia damit kena suruh belajar swimming? Kenapa kena suruh melompat sebenarnya? Sebab ia semua anggota badan kanak-kanak ni bila ia membesar semua ada kaitan. Semua artinya pendengarannya, matanya, otaknya semua aktif berhabis. Sebab tu kalau kanak-kanak aktif umur 7 tahun ke bawah, kita ni boleh marahi ia. Jadi tapi tegur ia dengan tukar cara bercakap. Tegur dia contohnya jangan bising. Tapi daripada tadi cakap jangan bising, tukar ia jadi okey cakap yang baik-baik saja. Macam tu. Jangan selalu kita ni cakap perkataan jangan tu. Jadi ia selalu mindsetnya akan cakap negatif saja, negatif yang masuk. Saya cakap tadi, umur anak sampailah ia mencapai 6 tahun, otaknya menyerap macam sponge 96%. Apa yang dilihatnya, apa yang didengarnya dan apa yang dirasanya. Itulah insyaAllah. Untuk Puan Sarah Mumtaz ni benarnya, insyaAllah mudahan anak-anak Puan Sarah ni yang masih lagi ada, kalau kita cakap golden age lah, menjadi asbab untuk Puan Sarah dengan suami masuk ke syurga insyaAllah. Amin, insyaAllah. So, yes, insyaAllah, amin. Thank you, Puan. InsyaAllah. So that's a very good feedback from Ustazah. Katanya anak-anak yang di bawah 6 tahun, diorang menyerap whatever di environment diorang itu 96 kah? Betul, 96%. 96, lebih daripada 95. 96% diorang macam sponge-nya. So yes, menurut pengalaman saya, especially yang boy itulah, bila dia ajar, dia cepat menangkap, tapi itu tuh sambilnya lompat-lompat, sambilnya pasal yang lain semua girls. I have 5 orang girls kan, seorang ni yang hero ni. So itu masa tu mula-mula tu macam pandangnya ni macam mandi boy ni. So now thank you to Ustazah for sharing. Rupanya normal. Memang normal. Dibiarkan saja. Ya bermain itu. Ya belajar. InsyaAllah. Alhamdulillah. So Ustaz akan ditambah lagi? Itu saya kali insyaAllah. Thank you very much lagi sekali Puan Sarah. So invite kami dua lah untuk do a bit of sharing insyaAllah. Yes, insyaAllah. So first I would like to say thank you to Ustaz Engineer dan Ustazah Kamariah for tonight session, Quran time bersama Surah Al-Mulk. InsyaAllah kita ni akan jemput lagi diorang nanti dengan surah yang lain, dengan pembelajaran surah lain. InsyaAllah mungkin ada kan diorang sharing. So we are trying to use our time sekarang ni, sementara tadi stay at home, ataupun nanti bila kita ni habis sudah stay at home ni, kita ni try to continue this. Walaupun habis Ramadan, walaupun habis kita ni sentiasa buat masa untuk membaca Al-Quran itu. Jangan tunggu tani free baru tahan baca, tapi tani free kan masa tani untuk membaca Al-Quran.
So insyaAllah, so tani gunakan teknologi ni, Facebook, Instagram, untuk tani panggil lebih ramai orang membaca sama-sama. So macam bila ada question macam tadi, soalan mengenai surah Al-Mulk apa tu, dan di samping kita ni membetulkan juga sebutan huruf itu. Macam tadi Ustazah menegur saya, apa tu huruf Ra. Wah, alhamdulillah dapat. Hebat. So mungkin insyaAllah next time mungkin huruf lain kita ni belajar. So ataupun Ra tu is not for me now. Macam tadi awal tu it's not easy. Biasa ha. Ni Ra ni mencabar sedikit. So insyaAllah, so we're trying to membawa kita ni punya audience juga belajar sama-sama insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi Puan Sarah subhanallah menjemput kami, dan mudah-mudahan segala sharing yang kita ni adakan pada malam ini Allah terima, Allah terima, dan Allah bukan saja membagi hidayah tapi membagi taufik juga kepada kita ni untuk kita ni praktikkan insyaAllah forever. Dan mudah-mudahan ini menjadi amal jariah kita ni lah insyaAllah. Amin. So yang live sekarang ni boleh tekan button share. Ada kawan-kawan di kita pun insyaAllah mungkin mungkin dapat manfaat untuk yang lain yang anda melihat sekarang ni. Bila bis kita tekan share, so insyaAllah bis kita pun dapat pahala juga insyaAllah. InsyaAllah. And inilah like I said tadi, kalau sekiranya you want to continue your pembelajaran, kami masa ni ada buka Facebook group Kuasai Asas Ngaji. InsyaAllah yang ada di Facebook masa ni adalah my team share yang punya linknya, Kuasai Asas Ngaji, atau di Telegram pun ada Kuasai Asas Ngaji. Search saja, insyaAllah you can join our session for free secara online, and Ustazah will share weekly insyaAllah, dan bermanfaat. Okay, so kita ni kan tutup live video ni. So kami akan ucapkan terima kasih kepada Ustazah dan Ustazah lagi sekali, dan kepada audience kita ni yang tadi di Instagram tutup sudah, dan di Facebook. Terima kasih kerana melihat dari awal sampai habis. Bila bis kita baru join, so bis kita boleh lihat lagi sekarang semula insyaAllah dari awal sampai habis at your own free time insyaAllah. So mungkin boleh lihat, panggil your partner, your husband or your wife, duduk sama-sama belajar sama-sama insyaAllah. So dengan itu saya akhiri live video di Mumtaz Collection, dan Ustazah dan Ustaz terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Thank you very much Puan Sarah, dan juga Ustazah Qamariah sebab membagi ruang masa pada malam ini untuk kita ni buat sesi pada malam ini. Mudahan bermanfaat sesi ini insyaAllah. Kami akan cuba untuk masukkan, ada recording sebenarnya Puan, lupa beritahu tadi. Ada recording, kami akan masukkan ke dalam YouTube, dan kami akan bagi kepada kita linknya insyaAllah. Very good. Mudahan clear. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Waalaikumsalam Ustazah. Waalaikumsalam. Okay.